warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Dajahau. Waalaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dr. Afif, selaku pengerusi majlis kita pada malam ini. Ustaz Khalid Man, Timbalan Suruhjaya PAS. Rakan-rakan kepimpinan dalam PAS, rakan-rakan kepimpinan dalam DAP, rakan-rakan kepimpinan dalam PKR, tuan-tuan dan puan-puan, penyokong-penyokong Pakatan Rakyat yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, pada malam ini kita di kemuncak Hari Jelajah Merdeka Rakyat yang bermula daripada pagi tadi sampai ke malam majlis kemuncak pada malam ini. Kita bermula tadi di Bong Tebal, kemudian kita pergi di Balik Pulau, kemudian kita singgah di Sungai Ara, lepas Sungai Ara di sini tuan-tuan dan puan-puan. Dan pada malam ini kita akan dibarisi oleh kepimpinan sama ada di peringkat pusat dan juga di peringkat negeri. Akan turut bersama-sama dengan kita pada malam ini adalah Dato' Sri Anwar Ibrahim, Yang Muhammad Ketua Menteri, Lim Guan Eng, Timbalan Presiden PAS Tuan Haji Ahmad Sabu dan lain-lain kepimpinan yang akan turut serta bersama-sama dengan kita pada malam ini untuk memberi penerangan, untuk memberi penerangan pada tuan-tuan dan puan-puan. Ini jelajah merdeka rakyat, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab kenapa kita panggil jelajah merdeka rakyat? Apa rakyat belum merdeka lagi kan tuan-tuan dan puan? Adakah kita sudah merdeka? Itu jawapan yang tepat tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya minda kita masih lagi dijajah. Masih lagi dijajah walaupun negara ini sudah merdeka lebih daripada 50 tahun. Tetapi berita perdana, arus perdana media, arus perdana masih lagi mengongkong pikiran kita. Pemimpin-pemimpin kerajaan, pemimpin UMNO dan Barisan Nasional masih menyembunyi maklumat-maklumat penting daripada kita. Yang ditunjuk, yang ditonjolkan dan berikan kepada kita hanya maklumat-maklumat yang memaki hamun Pakatan Rakyat. Jadi siri jelajah ini tuan-tuan dan puan-puan, siri jelajah merdeka rakyat ini kita adakan untuk memberi penerangan supaya ia sampai kepada rakyat apa yang telah kita buat dan apa yang Barisan Nasional dan UMNO tidak buat tuan-tuan dan puan-puan. Kita akan kemukakan hujah-hujah, menunjukkan perbezaan-perbezaan yang penting antara pemerintahan kita dan apa yang telah dibuat oleh UMNO dan Barisan Nasional. Kita nak dedah, kita nak beritahu kepada rakyat supaya rakyat dapat menilai. Rakyat sekarang tuan-tuan dan puan-puan bukan lagi macam dulu. Cuma UMNO dengan Barisan Nasional saja yang duk fikir rakyat ini tak geti. Sebenarnya rakyat lebih geti daripada mereka tuan-tuan dan puan-puan. Betul ke? Jadi pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan, itu tujuan kita. Itu tujuan kita menjelajah seluruh negara. Semalam Datuk Sri Anwar Ibrahim dengan rombongan dia ada di Sabah. 2-3 minggu yang lepas saya juga ada di Sabah tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada di Tuaran, ada di Labuan. Sambutannya cukup luar biasa. Tapi semalam Datuk Sri Anwar Ibrahim kata 2 hari yang lepas di Sipitang, di Keningau, di Tawau, di Kudat, sambutan dia lebih hebat daripada 2-3 minggu yang lepas tuan-tuan dan puan-puan. Ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan sekaligus angin perubahan itu di bawah negeri, di bawah bayu tuan-tuan dan puan-puan akan sekaligus menolak UMNO dan Barisan Nasional di Sabah tuan-tuan dan puan-puan. Orang Sabah kata apa? Orang Sabah kata ini kalilah. Ini kalilah maknanya ini masanya tahun ini, pilihan raya ini tuan-tuan dan puan-puan, mereka kata mereka akan tukar kerajaan di Sabah
Sebab apa? Sebab mereka kata dah cukup pemerintahan UMNO dengan Barisan Nasional di Sabah itu, tuan-tuan dan puan. Dan ciri jelajah kita menunjukkan bukan saja di Sabah, tuan-tuan dan puan. Ini Sabah ini penting sebab UMNO dengan Barisan Nasional anggap ini negeri fixed deposit bagi mereka. Saya percaya selepas ini Sabah dan Sarawak bukan lagi jadi fixed deposit kepada UMNO dan Barisan Nasional. Malah Sabah dan Sarawak akan mempengaruhi keputusan di Semenanjung ini untuk rakyat menolak Barisan Nasional dan UMNO, tuan-tuan dan puan-puan. Sambutan rakyat kita dapati, tuan-tuan dan puan, mula daripada Perlis. Perlis pun macam itu juga kita pergi siri jelajah ini. Di Kedah pun sama juga, tuan-tuan dan puan-puan. Di Selangor, di Negeri Sembilan, di Melaka, di Johor, sampai mereka tak tahan, tuan-tuan dan puan-puan, maka wujudlah budaya Samsing ini. Itulah sebabnya bila kita berjajah, kita bawa bas kita, kita tunjuk di bas kita itu masih ada lagi bekas-bekas tanda-tanda yang dikhianati, yang dipaling, yang disimbah dengan cat, tuan-tuan dan puan-puan. Ini budaya, budaya Samsing yang dibawa oleh pemerintah, yang ditokong oleh pemerintah, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat dulu, sebelum kita ambil alih kerajaan ini tahun 2008, sebelum tsunami politik, UMNO dengan Barisan Nasional kata apa? UMNO dengan Barisan Nasional kata, kalau Pakatan Rakyat ambil alih kerajaan, ambil alih pemerintahan negara kita ini, akan berlaku huru-hara, tuan-tuan dan puan-puan. Tapi jelas sekarang ini yang melakukan huru-hara adalah siapa, tuan-tuan dan puan-puan? Jadi mereka mula. Tapi alhamdulillah kita hari ini di Pulau Pinang, saya cukup berterima kasih kerana sepanjang hari-hari ini kita tidak ada gangguan. Jadi saya berterima kasih kerana perkara ini tidak berlaku, tuan-tuan dan puan-puan. Perkara ini tidak berlaku sebab apa? Sebab sokongan rakyat Pulau Pinang cukup hebat. Di balik pulau tadi ramai orang. Di Nibun Tepal Pagi tadi pun sokongan yang hebat. Di Kepala Batas, di Pertan Pinang Tunggal pun sokongan hebat. Di Masjid Sungai Ara pun sokongan pun hebat. Kalau begini sokongan, tuan-tuan dan puan, dan kemuncaknya malam ini, kalau sokongan yang ada pada malam ini, saya yakin tuan-tuan dan puan, tuan-tuan dan puan-puan pun yakin Barisan Nasional tak akan kembali ambil alih Pulau Pinang ini, tuan-tuan dan puan-puan. Kita yakin. Sebab orang Cina, sahabat-sahabat kita orang Tionghoa, kalau kita tanya mereka, 10 daripada 9 daripada 10, mana 90% ni, tuan-tuan dan puan, dia kata tak maulah ini BN. Kosiao, tak mau. Dia nanti kata apa? Bin Chen Ren Ming Ku Yao Kua Chen. Tui Mu Tui. Tak mau. Dia kata kali ini misi. Misi nak undi Pakatan Rakyat. Ming Lian. Do Piao Ke Ming Lian. Ini dia. Dan saya yakin selepas ini, tuan-tuan dan puan-puan, bukan saja kawan-kawan kita orang Johor, tapi orang Melayu dan juga orang India akan turut serta. Akan turut serta, tuan-tuan dan puan-puan. Dalam siri jelajah ini, dalam siri jelajah Merdeka Raya ini, tuan-tuan dan puan-puan, bukan saja kita nak memenangi di Pulau Pinang ini, tuan-tuan dan puan. Kita perlu menang di seluruh negara. Oh, kalau cakap macam itu, UMNO dengan Barisan Nasional kata, mereka ni kemaruk kuasa. Gila kuasa. Apa mereka 50 tahun dulu tak gila kuasa ke, tuan-tuan buat? Siapa 50 tahun itu tak bertahan apa lagi? Rakyat sudah tak tukar tapi dia masih. Kita baru nak tukar dia, kita dah gila kuasa. Tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu membawa perubahan ini sebab apa? Sebab kalau tukar 1, 2, 3, 4 negeri saja tak cukup. Tak cukup sebab apa? Kita tak boleh nak bawa kemajuan-kemajuan dan pembangunan-pembangunan, perubahan-perubahan yang kita nak buat. Perubahan dalam apa? Perubahan dalam sistem kehakiman, sistem perundangan, sistem ni apa, badan penjagaan rasuah, FPRM, pilihan raya. Ini semua perubahan-perubahan yang perlu kita buat dalam pentadbiran negara umpamanya. Jadi itu yang kita nak buat di Pulau Pinang ini, tuan-tuan dan puan-puan. Dia cakap kata kita tidak mau buat rumah mampu milik.
Ini serangan yang diberikan kepada kita. Apa kita tidak mau buat, tuan-tuan dan puan-puan? Kita baru umum saja yang kita peruntukkan setengah bilion ringgit, RM500 juta ringgit, tuan-tuan dan puan-puan, untuk melaksanakan rumah mampu milik di negeri Pulau Pinang ini, tuan-tuan dan puan-puan. Itu yang Mohd Ketua Menteri telah umumkan kepada semua. Dan kita akan lakukan ini di beberapa tempat, di tiap-tiap daerah, yang khususnya ialah di Taman Kasih ataupun di Batu Kawan, tuan-tuan dan puan-puan. Tapi di tiap-tiap daerah yang lain pun kita buat juga, tuan-tuan dan puan. Itu tentang rumah mampu milik. Tapi yang saya nak bawa perhatian tuan-tuan dan puan-puan ini apa? Untuk buat rumah ini, tuan-tuan dan puan-puan mampu milik, ini adalah tanggungjawab juga daripada Kerajaan Persekutuan. Kalau Kerajaan Persekutuan tak mau buat, tuan-tuan dan puan-puan, bawah kementerian dia, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, perkara ini tak boleh buat juga, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tanggungjawab itu tanggungjawab dia juga. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita ada di peringkat pusat, maka perkara ini kita boleh laksanakan dengan mudah. Boleh laksanakan dengan lancar, tuan-tuan dan puan-puan. Seperti jalan-jalan raya pun itu daripada pihak persekutuan juga. Kita kena tukar itu. Itu kalau kita cakap dari segi projek-projek yang pembangunan untuk rakyat. Tapi yang lebih penting, tuan-tuan dan puan-puan, ialah untuk menegakkan sistem keadilan, menolak kezaliman, melawan penyelewengan, menolak rasuah, memberteras rasuah, keciciran, kebocoran dalam arus takbir negeri ini. Itu yang kita nak ajak rakyat untuk bawa perubahan ini, tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa ini penting sangat, tuan-tuan dan puan-puan? Ia yang penting sebab apa? Sudah 50 tahun kita dapati pemerintahan ini skandal demi skandal berlaku. Malah dihujani dengan berbagai-bagai skandal dalam negara. Macam-macam, tuan-tuan dan puan-puan. Akhir-akhir ini banyak skandal ini, saya percaya akan dihujahkan oleh penceramah-penceramah kita yang akan datang. Tapi boleh kita sebut secara ringkasnya. Tuan-tuan dan puan-puan. Umpamanya apa, tuan-tuan dan puan-puan? Yang kita kata kita nak perbetul sistem apa, keperundangan dan juga kehakiman ini. Dan juga badan pencegahan rasuah. Tuan-tuan dan puan-puan ingat tak, apa, Ketua Menteri Sarawak? Orang yang terkaya ini di Malaysia ini keluar berita, tetapi Perdana Menteri, Menteri Undang-Undang kata Tayyip Mahmud tak rasuah, tuan-tuan dan puan-puan. Walaupun kaya berbilion-bilion harta dia tak rasuah. Kalau orang lain, kalau Pakatan Rakyat ada duit sikit, rasuah. Ini harta yang berbilion-bilion tak mau diselidik, katanya tak ada rasuah. Begitu juga kita dikejutkan lagi di parlimen, kita dibagi tahu kawan-kawan kita di parlimen tanya, kawan-kawan kita di parlimen tanya, ini Datuk Musa Ahmad daripada Sabah ni, RM40 juta duit yang cuba nak dibawa masuk oleh seorang peniaga, seorang saudagar daripada Sabah, Michael Chia, seorang businessman, tycoon timber, toke balak, nak bawa seluduk masuk 40 juta masuk ke Sabah. Untuk siapa? Pada masa ini kata, untuk Musa Aman. Tapi apa hari ini Perdana Menteri cakap? Perdana Menteri kata, Menteri Perundang-Undang kata, Datuk Seri Nazri kata, ini adalah duit untuk UMNO Sabah, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau bagi dia, dia kata untuk UMNO, untuk parti. Tak salah bagi parti untuk terima derma, sumbangan daripada luar negara. Itu kata dia, tuan-tuan dan puan. Tapi seorang, satu badan NGO, terima berapa ratus ibu, ini rasuah. Ini nampaklah, tuan-tuan dan puan, perbezaan ini. Dengan NGO, dengan yang membela Pakatan Rakyat, NGO seorang ini, karena membawa isu apa? Bawa isu scoping, bawa isu kapal selam. Ingat dulu yang kita bawa berita, yang beli kapal selam tak boleh selam? Ya tak? Yang beli kapal terbang tak ada enjin, tak boleh terbang? Itu cerita kapal selam ini, cerita kapal selam, cerita scoping ini, suaram bawa.
maka dia nak hantam suara mini. Siang malam tuduh suara mini, siang malam tuduh suara ini dibiayai oleh ejen-ejen luar. Dibiayai oleh Soros. Tuduh kita pemimpin Pakatan Rakyat ini bersekongkol dengan Soros. Padahal dalam parlimen baru ini, Perdana Menteri pun jawab, oh, betul, saya ada berjumpa dengan Soros dalam tahun 2010. Apa pemimpin Pakatan Rakyat ada jumpa dengan Soros, tuan-tuan? Siapa yang jumpa? Sebelum Najib, siapa jumpa? Itu dia, tuan-tuan dan puan. Ini yang kita nak cerita kepada rakyat ini. Nak tunjuk, dia kata kita tali baut daripada Soros, spekulator mata keuangan dunia. Tapi yang jumpa dengan Soros, Perdana Menteri, dua-dua Perdana Menteri, Perdana Menteri Najib, Perdana Menteri Tun Razak, Perdana Menteri Dr. Mahathir, dua-dua orang ini tuan-tuan. Dan dua-dua orang ini kata kita, kata Datuk Tuan-tuan sekali, Datuk Sri Anwar Ibrahim. Datuk Sri Anwar Ibrahim ni agent Yahudi, agent dengan Soros. Seorang pun macam tu juga Soros. Jadi itu satu contoh dia yang kita dapat, kita nak buka minda rakyat ini tuan-tuan dan puan, supaya kita dapat tunjuk, kita dapat buktikan yang ini dia yang sebenarnya berlaku tuan-tuan dan puan. Jadi balik pada yang Musa Aman tadi ini tuan-tuan dan puan, Perdana Menteri dan juga Menteri Perdagangan kata tak ada rasuah. Itu duit untuk UMNO tuan-tuan dan puan. Katakanlah ini duit yang seribu ringgit atau berapa dapat pada PKR, dapat pada PAS, dibagi pada DAP umpamanya. Adakah mereka akan duduk diam tuan-tuan? Siang malam mereka akan putarkan berita itu. TV1, TV2, TV3, semua TV, semua berita, semua surat khabar akan bawa berita ini. Tapi bila sampai kepada mereka, bila jadi pada mereka, tak ada, senyap sunyi tuan-tuan dan puan. Tidak ada kes, tidak ada kes langsung tuan-tuan dan puan. So itu yang kita nak perbetul ini tuan-tuan dan puan. Perkara-perkara ini yang kita cuba nak perbetulkan supaya ianya berlaku lebih adil, supaya tiap-tiap orang, tiap-tiap organisasi ini boleh berlaku dengan adil. Begitu juga tuan-tuan dan puan-puan, kita mengalu-alukan kehadiran pimpinan kita. Ini duduk atas ni tuan-tuan dan puan tak nampak. Duduk atas ni tak nampak. Jadi saya tidak tahu tadi ini siapa yang datang tu. Mengumumkan ketibaan Yang Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Datuk Seri Anwar sampai awal. Reformasi! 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 Ini kalau Datuk Seri Anwar sampai awal ini syarat supaya saya boleh berhentilah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, itu satu lagi apa dia yang tuduhan yang mereka kata Pakatan Rakyat ini tak pandai tadbir. Orang-orang ni bukan kata tadbir negeri. Dulu dia kata akan jadi huara. Tapi tuduhan yang lain lagi dia kata Pakatan Rakyat ini tak ada pengalaman, tak boleh tadbir negeri tuan-tuan dan puan-puan. Tapi sepanjang 4 tahun ini, sepanjang 4 tahun pemerintahan kita di Negeri Pulau Pinang, di Kedah, di Kelantan dan juga di Selangor tuan-tuan dan puan-puan, kita telah membuktikan pentadbiran kita di empat-empat negeri ini jauh lebih baik, jauh lebih baik daripada apa yang telah pun ditadbirkan oleh UMNO dan Barisan Nasional semenjak 50 tahun dulu lagi tuan-tuan dan puan. Ambil semua aspek, semua aspek tuan-tuan dan puan, aspek ketelusan, aspek transparansi, aspek bertanggungjawaban, kemudian aspek mesra rakyat yang beri balik kepada rakyat tentang pertumbuhan ekonomi, semuanya ada peningkatan. Macam Kelantan contohnya tuan-tuan dan puan, bawah pemerintahan UMNO dengan Barisan Nasional dulu, tahap kemiskinan rakyat Kelantan itu teruk yang terbawah. Sekarang ini sudah melonjak naik atasnya. Begitu juga di Kedah, di Pulau Pinang ini miskin tegar dah tak ada tuan-tuan dan puan-puan. Kita menjadi menteri pertama yang negeri yang pertama yang boleh hapus ini. Begitu juga dengan hal-hal lain. Di Selangor pun macam itu juga. Mana ada program-program merakyatkan ekonomi ataupun mesra rakyat yang dilakukan oleh UMNO dulu, UMNO dengan Barisan Nasional. Mereka diberi peluang, mereka diberi peluang 50 tahun dulu tuan-tuan dan puan, tapi mereka tidak lakukan. Jadi ini kita telah buktikan satu persatu. Tadi siang tadi masa kita di Kepala Batas, kita ada satu program untuk memberi bantuan kepada pelajar-pelajar emas.
Hanya pelajaran mah ini ada pelajar-pelajar darjah 1, darjah 4, tingkatan 1, tingkatan 4 yang kerajaan negeri memberi imbuhan, memberi imbuhan kepada mereka. Tiap-tiap orang kita bagi RM100, tuan-tuan dan puan. Ini tiap-tiap tahun yang kita bagi ini. Saya minta maaf pada ibu bapa tadi. Kerajaan negeri minta maaf sebab lambat bayar. Sebab apa kita lambat? Bukan sengaja kita buat lambat, bukan sengaja kita tidak mau bayar, tuan-tuan dan puan, tapi kita dilambatkan proses pembayaran ini. Sebab apa? Sebab sekolah-sekolah tidak bagi kerjasama. Sekolah-sekolah tak bagi kerjasama sebab arahan daripada atas. Atas kata, menteri kata, jangan bagi kerjasama kepada kerajaan Pakatan Rakyat. Ini tuan-tuan dan puan, kita nak bayar duit kepada rakyat kita. Kita nak bagi duit kepada rakyat kita. Itu pun dia kata jangan bagi. Jangan bagi kerjasama. Sebab itu kita lambat buat pendaftaran. Jadi kita ubah sistem. Kita minta pegawai-pegawai kita buat daftar. Bila dia buat daftar tentulah lambat sedikit, tuan-tuan dan puan. Lambat sebab apa? Sebab nak cari betul-betul waris, nak daftar betul-betul kan ini pelajar darjah 1, darjah 4. Kalau pergi di sekolah senang, ada nombor sekolah itu. Itu yang kita nak buat, tapi mereka tak bagi. So lambat. Akhirnya kita buat juga. Kita usaha juga. Justru itu tuan-tuan dan puan-puan, kita dapat laksanakan walaupun lambat. Walaupun lambat. Kita bagi perhatian kepada pendidikan sebab apa? Sebab apa kita memberi perhatian kepada pendidikan? Sebab kita di negeri Pulau Pinang ini, tuan-tuan dan puan, kita nak jadi negeri Pulau Pinang ini negeri yang bertaraf antarabangsa. Kalau kita nak menuju ke negeri yang bertaraf antarabangsa, kita perlu memiliki rakyatnya yang berfikiran secara antarabangsa. Kalau nak memiliki fikiran yang bertaraf antarabangsa, tentulah melalui pendidikan. Tentu melalui pendidikan, tuan-tuan dan puan. Sebab ini adalah pembinaan insan, pembinaan tenaga manusia yang kita berikan. Itu yang kita bagi perhatian. Kalau kita nak buat itu pun, tuan-tuan dan puan, mereka tak bagi kerjasama, mereka nak segan. Jadi ini kerja apa ini, tuan-tuan dan puan? Setan. Ini kerja setan. Ini bukan saya sebut, tuan-tuan dan puan. Ini Dr. Mahathir kata. Dr. Mahathir mengakui yang UMNO dengan Besar Nasional ini setan. Hanya setan yang boleh buat kerja macam tu, betul tak? Kalau ini nak bagi bantuan kepada ini, tuan-tuan, kalau buat fitnah kepada orang pun macam itu juga. Jadi tuan-tuan dan puan, itu yang kita nak bawa. Kita nak bawa perubahan-perubahan ini. Sebab kita kata di Pulau Pinang ini, kita kena didik rakyat kita. Kita lengkapkan rakyat kita dengan ilmu pengetahuan. Sebab ini modalitas tenaga kerja. Oleh kerana tenaga kerja yang profesional, yang bagus di sini, tuan-tuan dan puan, sebab itu kita dapat keyakinan, kita dapat confident daripada pelabur-pelabur luar. Sebab itulah 2 tahun berturut-turut, tuan-tuan dan puan, Pulau Pinang menjadi jago, jago pelaburan asing di negara kita ini, tuan-tuan dan puan. 2010 2.4 bilion. Sekarang ini 2019 macam itu juga. Kita 2 tahun berturut-turut menjadi juara, tuan-tuan dan puan. Bukannya di macam negeri Johor ataupun negeri-negeri lain yang ditadbir oleh UMNO dan Besar Nasional. Nombor 2 Selangor. Dua-dua ini adalah negeri pakatan rakyat, tuan-tuan dan puan. Kalau tak pandai tadbir negara, mana ada keyakinan daripada luar? Mana ada keyakinan daripada pelabur-pelabur asing yang mau datang untuk berlabur di negeri kita? Oh, bukan saja dari melabur negeri kita, tuan-tuan dan puan. Apa faedahnya? Faedahnya ialah untuk mewujudkan peluang-peluang pekerjaan kepada rakyat kita. Macam 2010, kita dapat wujudkan 26,000 peluang pekerjaan, tuan-tuan dan puan. Sekarang ini di Selangor pun macam itu juga. Malah kerajaan Selangor, kerajaan Pulau Pinang, bila kita ada di Sabah, kita tawarkan kepada rakyat Sabah, kata, mari kerja di Pulau Pinang, mari kerja di Selangor. Sebab apa? Sebab kerajaan Singapura sudah bagi berhenti mereka. Tak boleh kerja di situ. Itu yang kita lakukan. Kita tawar kepada rakan-rakan kita di Sabah dan di Sarawak, tuan-tuan dan puan. Sebab kita boleh berjaya wujudkan peluang-peluang ini. Berjaya wujudkan peluang ini sebab apa? Sebab ada pertumbuhan ekonomi. Ada pertumbuhan ekonomi yang baik sebab apa? Sebab urus tadbir kerajaan dengan baik. Urus kerajaan dengan baik, tak ada rasuah, tak ada penyelewengan. Kalau projek nak buat, kena melalui tender. Bila kita buat macam itu, tuan-tuan dan puan, barulah kita dapat wang lebihan. Dan wang lebihan inilah, tuan-tuan dan puan, yang kita kongsikan bersama dengan rakyat, yang kita bagi balik kepada rakyat
dalam bentuk program-program mesra rakyat. Macam di Selangor, dia bagi apa? Air free. Di Selangor dia bagi apa lagi? Dia bagi pendidikan. Kalau meninggal dunia dia bagi 2,500. Kalau kita di Pulau Pinang, keluarga emas. Kalau meninggal kita bagi 1,000 pada waris-waris dia. Ini hasil daripada kebijaksanaan mentadbir negeri. Tak ada kebocoran. Ada wang lebihan. Di Pulau Pinang ini tuan-tuan dan puan-puan lebihan macam mana? Sebelum kita ambil 2008, MPSP, ini Majlis Perbandaran Seberang Perai, daripada tahun 2000 hingga 2007, rugi dia 230 juta ringgit tuan-tuan dan puan-puan. Kerajaan Negeri Pulau Pinang bila kita ambil alih 2009, kita ada lebihan 88 juta. Duit 88 juta inilah tuan-tuan dan puan-puan yang kita kongsi balik dengan rakyat. Macam dengan keluarga emas, tiap-tiap tahun kita kena peruntukkan 13 juta ringgit. Sebab sekarang ni dah ada 130 ribu orang yang daftar. Kalau seorang 100, jadi 13 juta. Pelajar emas pun macam tu juga. Dan pelajar emas pun macam tu juga. Jadi inilah hasil-hasilnya. Jadi UMNO dengan Barisan Nasional, bila kita buat begini, dia buat apa? Tak boleh buat, tak boleh tiru yang ni, tak boleh kata kita tak boleh tabir dengan baik, timbul fitnah. Hanya fitnah yang dilakukan. Fitnah yang paling dahsyat yang kali ini, kata kita rampas tanah orang. Kita jual tanah kepada syarikat besar-besar. Kes yang paling dahsyat yang dituduh kita ini ialah di Kampung Manggis, Jalan Sultan Zainal Abidin. Tapak tanah itu tuan-tuan kecil lagi daripada ini, daripada tapak biasa ini. Tak besar mana tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu kita kata tak sesuai kalau nak buat rumah mampu milik di situ. Kita jual tanah itu. Kita jual tanah itu dengan harga 22 juta ringgit tuan-tuan dan puan-puan. Harga pasaran, harga yang tinggi. UMNO dengan Barisan Nasional kata bukan harga yang tinggi. Kita tak okey lah. Kalau kamu kata bukan harga yang tinggi, kamu boleh beli, kamu boleh jual, ambil. Beli ambil. Dia tak mau beli ambil. Sekarang ni dia beli ambil. Dia beli ambil pun dia bayar baru 220 ribu tuan dan puan-puan. 1% only. Kita kata kalau nak pilih milik, kena bayar semua. Dia kata apa pula? Dia kata ini tak pernah ikut sejarah pentadbiran. Sejarah pentadbiran boleh ada bagi 2-3 bulan baru boleh dia apa, tak bayar semua pun boleh buat pindah milik. Ini negara apa tuan-tuan dan puan? Urus tadbir apa macam itu? Sebab itulah semua yang lingkup tempat dia. Itu di Jalan Manggis itu, Sultan Zainal Abidin. Itu yang tuduh pada kita, kata kita jual itu tuan-tuan dan puan. Kita jual, betul kita jual. Kita nak jual, kita nak bina hospital. Kita nak buat medical tourism. Di Pulau Pinang ini tuan-tuan dan puan, di Pulau Pinang ini menjadi satu tarikan. Ini pelancongan perubatan. Orang daripada Indonesia, orang daripada negeri-negeri lain yang datang untuk berubat di sini, untuk membuat perubatan di negeri Pulau Pinang ini dengan ada kepakaran. Di samping itu ada unsur-unsur pelancongan juga yang boleh kita bajukan ekonomi negeri ini tuan-tuan. Itu yang kita nak bina di atas tanah itu tuan-tuan dan puan. Yang kita nak bina di Taman Manggis, di Jalan Sultan Zainal Abidin itu. Itu dia tuan-tuan dan puan yang kita nak bagi penerangan. Tapi TV3, TV1, TV ini semua, surat khabar semua kata kita jual kepada kroni kita. Siapa yang ada kroni tuan-tuan dan puan? Kita tak ada kroni, kita buka open tender tuan-tuan dan puan. Orang nak dapat projek di Pulau Pinang ini bukan kerana kenal Gon Eng, bukan kerana kenal Ramasami, bukan kerana kenal Mansor, bukan kerana kenal semua esko di Pulau Pinang, tapi hanya melalui komputer saja. Open tender. Bila kita buat sistem open tender ini, maka dia tuduh pula, dia kata habis kontraktor Melayu. Orang Melayu dah tak boleh niaga, tak boleh cari makan di Pulau Pinang ini. Bila kita open tender ini tuan-tuan dan puan, daripada JKR, daripada PBA, daripada PDC, 60-70% adalah orang Melayu tuan-tuan dan puan. Itu kita tunjuk, kita buktikan kepada mereka tuan-tuan dan puan. Notif pun dah sampai, alhamdulillah saya boleh berhenti lah. Jadi tuan-tuan dan puan, tuan-tuan dan puan, sambutan yang tuan-tuan dan puan-puan berikan ini, kita yakin tuan-tuan dan puan-puan, Seberang Jaya ini tempat kita duduk ni, Seberang Jaya ini kita akan tawan daripada UMNO tuan-tuan dan puan-puan. Boleh tuan-tuan? Kita menang di Seberang Jaya ini, kita menang di
di Matangpo, menang di Matangpo, menang di Pulau Pinang, menang Pulau Pinang, kita marah ke Putrajaya. Bila kita marah ke Putrajaya, kita akan buat perubahan-perubahan dalam sistem perundangan untuk pembangunan ekonomi, untuk menghapuskan penyelewengan-penyelewengan yang lain. Jadi semua itu akan dihuraikan oleh penceramah-penceramah yang akan datang, terutama sekali pada Datuk Siana Ibrahim, tuan-tuan dan puan. Jadi pada malam ini saya sekali lagi berterima kasih melahirkan penghargaan yang tinggi pada tuan-tuan dan puan-puan yang tampil ke depan beramai-ramai untuk memberi sokongan kepada Pakatan Rakyat. Ini menunjukkan apa ya tuan-tuan dan puan? Menunjukkan Pakatan Rakyat akan terus kekal memerintah di Pulau Pinang ini, tuan-tuan dan puan. Boleh saya nak berhenti di sini lah. Sekian wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.